Hai burung, hai, Assalamualaikum. Ada banyak burung datang. Tu, aku yang aku waris Nabi Sulaiman tu mesti suka burung. Sebab tentera Nabi Sulaiman berburung. Jadi siapa yang mengaku tu tak suka burung menipu. Mesti kena suka burung-burung. Bacalah Quran. Kan tentera Nabi Sulaiman kan salah satu burung-burung. Lepas tu kita pasal Nabi Isa boleh membangkitkan burung. Lepas tu Nabi Ibrahim dia pecahkan 4 burung. Okay saja, bye.